Okay, kita teruskan dengan Mercedes C-Class yang ini. Keadaan kereta memang sangat cantik. Tetapi kereta ni tak ada harga. So bos kata tadi bos belum sampai lah. So saya tak boleh buka kereta. Saya dapat rakam saja. So mungkin kereta ni ada kereta-kereta ni yang tak ada harga ialah kereta dia tau. Kereta personal. So korang call lah tanya bos, ini kereta mau jual kah? Mercedes C-Class banyak cantik. Saya banyak suka. Okay, dia punya rim masih ori, keadaan seat dalaman eh. Oh, cantik. Seat dalaman dia ialah seat warna cerah dan piping dia berwarna grey. So, bila kita tengok warna macam ni, kontras dia memang sangat-sangat cantik. Tengok steering dia. Steering multifunction, begitu elegan sekali. Meter dia. Meter warna putih kat dalam dan dia pun ada screen infotainment. So, ini Mercedes yang banyak orang suka, banyak orang cari. Lagi satu, Estima. Estima yang sudah ditukar rim. Rim dia berwarna emas. Aku pergi kat bahagian luar. Bahagian ni tak nampak. Ui, boleh ke lepas? Tak boleh lepas lah. Aku kena jalan sini ya. Minta maaf. Korang kena sabar sikit. Okay, video pertama saya sudah buat video semalam. Saya dah buat untuk Honda CR-V yang ni. Siapa yang minat CR-V macam ni, pergi cari video semalam. Okey. Ini dia Estima dengan rim berwarna emas. Hui, cantik. Tak boleh tahan. Nombor kereta pun cantik eh. 5995. Ini ialah Estima Eras. Apakah spek dia? Estima 2.4 Eras 2007 eh. 72,800 sahaja. Tapi kereta ni hanya boleh dibeli dengan cash. Sebab dah lama dah tak boleh ambil loan lagi. Dia punya rim dah sangat menarik. Untuk orang muda yang ada family. Orang muda. Kau tengok dia punya rim. Ini rim RAYS eh. Race. RAYS monoblock. Saiz tayar 215-55-17. Orang muda memang suka design yang macam ni. Saya pun dah suka dah. Tapi kereta ni, dia punya cat sini ada terkopik sedikit. Sila ambil perhatian. Kalau korang nak beli, cakap dengan bos. Bos kasih cat balik. Ini masalah kecil lah. Keadaan cat kereta memang sangat-sangat cantik lagi. Kecuali bahagian yang hitam tadi tu lah. Kalau kat belakang. Oh, belakang pun dah terkopik sedikit. Belakang terkopik sedikit. Ini dia. Yang Eras, dia datang dengan light bar dah, light bar. So, kereta-kereta seperti Audi, semua Porsche Macan, semua tiru dengan yang ini lah. Keadaan dalaman, seat dia ialah seat apa eh. Ah, tengok, ini dia punya dashboard, senang je. Dia terang, nampak. Dia ada player Pioneer, dia punya meter berdua tindih, dan seat dia ialah seat fabric. Seat fabric. So ada cermin berwarna biru. Cantik ni. Lagi sebiji MPV eh. Ini ialah Velfire. Toyota Velfire tahun berapa? Velfire 2.4 Z eh. Z. Ini ialah spek Z. Model tahun 2008 81,800. Yang ni satu power door saja, tapi ada 8 seater. Boleh masuk 8 orang eh. Kereta ni saya tunjuk daripada luar supaya anda nampak dengan jelas. Kereta ni berwarna purple eh. Dia bukan warna hitam. Jangan salah tengok. Berwarna purple. Dia punya rim ada kuno sikit lah. Rim kuno dan seat dia ialah seat fabric. Seat fabric nampak. Kau tengok. Sebenarnya kalau Alphard Velfire, dia punya dashboard tak banyak tukar dah. Lama atau baru semua lebih kurang sikit-sikit je. Tak banyak beza. Belakang dia pula, apakah rupa belakang dia? Velfire macam ni belakang dia. Korang yang suka warna purple macam aku, boleh beli kereta ni. Tapi aku nak bawa siapa? Aku tak ada orang nak bawa.
boleh tahan. Dalaman, kalau kita intip daripada sini, nampak row ke tengah ni. Row ke tengah dia ialah penuh, nampak kat tengah. Di bahagian ni pun semua ada seat. Sebab tu boleh masuk 8 orang. 2-3-3 kau boleh kahwin 4. 2-3-3 mak mentua semua boleh masuk. Lagi sebiji Nissan X-Trail. Nissan X-Trail 2.5 datang dengan rim ori. Ini rim ori dia, boleh tahan. Datang dengan roof rail ataupun tak tahulah apa benda ni yang begitu pelik sekali ke atas bumbung ni. Aku rasa yang ni bukan panggil roof rail dah. Yang ni dah panggil off-road lampu. Dia ada lampu kau masuk hutan, lampu ke atas ada spotlight. Tahun berapa ni? Nissan X-Trail 2.5 tahun 2010, RM32,800. Dia kata cash ataupun loan. So korang call lah, mungkin boleh loan kedai. Datang dengan body kit Nismo datang dengan body kit Nismo. Nampak tak? Nismo. Dan keadaan cat kereta ni masih dalam keadaan yang begitu baik sekali untuk kereta tahun 2010 lah. Keadaan seat dia, dalaman boleh nampak. Dia fabric tapi ada dua warna. Dua warna. Sangat selesa saya rasa dah. Oh, player dia lain sikit. Player dia ialah player Clarion. Kalau korang tahu player Clarion yang ni, masa kita muda kita suka beli Alpine ataupun Clarion. So seat belakang pun sama. Seat belakang pun ada dua warna. Saya tepi sikit, anda boleh nampak dengan jelas. Dan X-Trail ni kalau 2.5, aku rasa dia ialah 4-wheel drive system. Dan kat bawah bumper dia macam ni rupa. So kalau 4-wheel drive dia menang lah. Dia menang CR-V, dia menang apa nama. Walaupun CR-V ialah 4-wheel drive, masa dia orang launching kereta ni, meter dia kat tengah tau. Meter dia nampak, meter kat tengah. Yang paling pelik yang itulah, meter kat tengah. So untuk berapa ni? RM32,000 Dia jual mahal sebab kadang kereta dia cantik. RM32,000 kau nak dapat SUV, RM32,000 kau dapat Axia saja. Tapi kena ingat ini kereta lama. So kereta lama kau kena check lah sama ada kereta macam ni manja atau tidak. Pergi cari kat forum-forum, cari kat Facebook group kereta Nissan X-Trail. Masa tu aku belajar cerita. Masa tu dia tunjuk yang 2.5 ni, masa dia launching kereta ni, dia tunjuk 2.5 ni kalau dia naik bukit yang licin yang penuh dengan lumpur. Kereta ni dia punya 4-wheel drive system naik dengan relax je dia naik. Kalau kau masukkan CR-V, kau masukkan Toyota, tak boleh. Kereta tu semua dia akan licin dan akan terjatuh. Tergostan, tergolek. So itu dia kelebihan kereta yang ini. Lepas ni kita akan tengok MyV yang merecik ni, yang ada rim yang begitu cantik sekali. Apakah rim ni ni? Oh, Vogue Racing boy. Rim Vogue Racing, atas jenama race juga RAYS. So jangan lupa tengah loceng, saya akan tunjukkan MyV yang sangat-sangat merecik ini.